3 kesilapan pemancing yang guna rod UL. Beli rod UL tapi tak faham konsep game ultralight akan mengundang masalah yang paling ketara, iaitu patah. Yang nombor 3 tu paling tak masuk akal. Kesilapan nombor 1, tak faham balance and matching. Rod 26 LB masuk tali 10 LB atau 20 LB, lepas tu kas gig sampai 10 gram, 15 gram dan ada yang sampai 20 gram, betul ke? Kan tak logik. Yang betul, sepatutnya rod 26 LB maksima tali ialah 6 LB sahaja. Berat gewang pula 7 gram sahaja. Dan last kali, adjust dengan reel yang lebih balance dan sesuai, iaitu dengan drag maksima. Jika boleh, jangan melebihi 2.7 kilo untuk mengelakkan silap setting. Kesilapan nombor 2, pilih size reel yang salah. Pemancing suka sangat dengar pendapat pemancing lain yang kurang pengalaman memilih size reel 500 atau 800, lepas tu komplain. Kenapa selalu winot? Kenapa selalu line berpintal? Kenapa kas tak jauh? Size reel macam ni biasanya direka untuk game vertikal seperti mancing udang, mancing kolam, kerana mempunyai spool yang dalam dan sempit. Bukan tak boleh, tetapi kurang sesuai. Sebabnya, spool yang dalam akan memberi banyak friction atau geseran pada body spool. Yang betul, size reel yang paling sesuai untuk lure casting ialah 1000 dan ke atas. Kalau nak cast gewang-gewang kecil, pilihlah reel yang spoolnya tidak dalam atau dikenali sebagai shallow spool yang akan memudahkan kita melontar gewang tanpa force. Kesilapan nombor 3, suka test rod ikut ajaran sesat. Nombor 3 ni orang paling suka buat sebab terikut ajaran-ajaran sesat pemancing lain yang kononnya boleh angkat tong gas, tong pemadam api, tayar dan macam-macam lagi. Lagi satu yang suka bending rod macam ni guna tangan. Mestilah rod tu patah sebab dah bagi tekanan pada area yang paling lemah ni. Bila pergi mancing, patah, komplain rod tak bagus. Tapi siapa salah agaknya? Yang betul, tiada istilah sebenarnya kita ni sebagai pemancing test rod. Kita ni pengguna sahaja. Cara test rod ialah pegang dan fahamkan action rod tu serta tujuan rod itu dibuat. Boleh tengok website diorang. Pengeluar yang bagus akan ada website. Lepas tu, bawa ke lapangan dan test dengan memancing. Itu sahaja cara kita test rod. Moga 3 tips ni mampu membuat perubahan pada cara kita mancing. Jika suka, jangan lupa like, komen, share dan save. Kita jumpa lagi dalam konten akan datang.